Hello, good morning guys. Selamat kembali ke channel Dohna guys bersama saya Ik. Pada you guys yang baru kenal channel ni, I nak you guys untuk like, share, subscribe dulu sebelum saya teruskan dengan topik kita hari ni. Like, share dan subscribe the Honda guys. So, kereta apa yang saya pandu hari ni? Honda Civic RS eHCV. Ini adalah top of the range bagi keluarga Honda Civic yang mana ia menggunakan enjin hybrid yang menghasilkan sebanyak 181 horsepower dengan 315 Newton meter of torque. Saya pernah buat in-depth review berkenaan dengan Honda Civic Hybrid eHCV ini pada awal tahun ni. Link dekat atas, you guys boleh tengok that review. Cumanya review tu dalam bahasa Inggeris, tapi untuk test drive experience hari ni saya buat dalam bahasa Melayu. Sedikit info berkenaan dengan enjin Honda Civic RS eHCV. Dia menggunakan enjin R20 yang mana adalah enjin yang sama digunakan dalam Honda Accord Hybrid. Enjin ni berkapasiti 2 liter dan dipadankan dengan 2 electric motor. Satu motor disambungkan ke tayar untuk generate power, and then another motor disambungkan ke bateri untuk menjana kuasa elektrik. That mean kuasa elektrik yang ada pada bateri dalam Honda Civic RS eHCV ni takkan pernah habis. Let's say you guys memandu and then bateri tu turun pada paras yang minimum, the electric motor akan terus recharge the battery itself. Sedikit information, macam yang you guys tengok on the screen, saya dah isi minyak full tadi and then kita ada lebih kurang 566 km jarak pemanduan. And then hari ni saya nak buat sedikit challenge yang mana kita akan buat test drive on the highway like this. And then masa balik sekarang, kita try spirited driving dekat B Road. Apa yang membuatkan dia berbeza dengan Honda Civic RS Petrol? Actually tak banyak, ada sikit-sikit tambahan je yang Honda tambah untuk hybrid version ni. Macam dia datang dengan 10-inch full digital TFT meter. Lepas tu dia ada dual zone icon. And then ada tambahan C charger, wireless charger. And then dia ada this one, smart key card. So basically Honda sekarang pun dah moving forward. So basically Honda pun sekarang dah moving forward towards teknologi-teknologi yang macam Tesla. Nanti saya tunjukkan kenapa, which is a good thing for Honda. Banyak orang tak tahu, Honda Civic RS eHCV ni sebenarnya adalah sebuah kereta elektrik. Sebab most of the time Honda Civic RS eHCV ni bergerak menggunakan bateri yang Honda dah pasang pada bawah tempat duduk belakang. And yang paling best dia, you tak ada range anxiety macam all those normal electric car yang ada on the market. Sebab dia masih ada normal engine yang dipasang pada kereta ni, tapi that engine berfungsi hanya sebagai pengecas ataupun generator power kepada bateri yang dah diinstall dalam kereta ni. Basically bila bateri dia dah depleted, dia akan keep charging the battery. So you tak ada pun range anxiety macam those normal electric car. Basically kereta ni boleh jalan 566 km of range. Dia jimat minyak, sebabnya minyak tu digunakan hanya bila mana engine mengecas bateri. And then satu fact yang paling best yang kita tak dapat nafikan, dia ada 315 Newton meter of torque tu. So the power is instant sebab dia electric car and dia available pada 0 RPM. So macam typical Malaysian kan, you guys nak cari kereta yang laju dan jimat minyak. So this is the car. Untuk cruising speed yang macam kita tengah bawa sekarang ni, saya bawa lebih kurang dalam 112 km sejam. Ada masa-masa tertentu yang bateri tu akan di shut down dan digantikan dengan engine supaya lebih efisiensi pada cruising speed macam ni. And another thing, Honda Civic RS eHCV ni dia lebih 100 kg lebih berat daripada Honda Civic Petrol RS. Kenapa? Sebab sistem hybrid tu sendiri. Tapi pandainya Honda ni, dia distribute 100 kg ni evenly, so you tak rasa pun berat tu ada dalam kereta ni. And another fact yang Honda dah buat pada Honda Civic RS eHCV ni, dia 10 mm lebih rendah daripada normal petrol version. And I believe Honda tune sikit dia punya suspension untuk membuatkan kereta ni handling dia lebih baik daripada petrol version. And for you guys information, bateri elektrik yang ada pada Civic eHCV ni tak besar, lebih kurang dalam 1.05 kWh, yang mana supposedly dia boleh bertahan sejauh 5 km. And on the safety side, Honda Civic RS eHCV ni
memang dah di-equipkan dengan Honda Sensing Safety Suite. And then on top of that, dia pun ada install Honda Connect built-in for the RS eHCV version ni. And on the suspension side, Honda Civic RS eHCV menggunakan MacPherson strut dekat depan and a multi-link suspension dekat belakang. Sekarang ni saya memandu lebih kurang dalam 112 km/h. Saya ada 542 km of range and average fuel consumption yang saya guna sekarang lebih kurang dalam 16 km/l. Macam you guys nampak dekat skrin eh, you guys boleh nampak yang saya memandu di dalam garisan hijau. And sebabkan kereta ni dah canggih, kamera dia dah macam Tesla, you guys boleh nampak kalau ada kereta memotong daripada sebelah kanan ataupun sebelah kiri, you guys boleh nampak bentuk kereta tu dekat on the screen. And lagi satu yang canggihnya dia punya monitor ni, dia akan juga show whenever you turn on your signal ataupun you tekan brake, kereta yang dekat dalam screen ni pun akan follow apa saja instruction yang you bagi pada dia. And 315 Nm of torque, how does it look like? Delivery tu memang smooth, memang power tu sentiasa ada for you to abuse. Alright, so sekarang saya dah sampai ke Melaka. Hari ni saya dijemput ke Honda Balik Eng Melaka untuk ceritakan sikit berkenaan dengan maintenance cost for Honda Civic eHCV ni for the next 5 years. And then ada juga special rebate kau-kau punya for tahun ni untuk this variant. A few moments later. Sekarang saya dah sampai dekat Honda Balik Eng Motor Melaka yang terletak di iGrove. Dan macam yang saya cakap tadi, kita nak cerita pasal maintenance cost untuk Honda Civic RS eHCV. Dan saya dah dapat lah quotation daripada salah seorang service advisor yang ada dekat sini. So since kereta tu dia dah buat 20,000 service, so saya ambil quotation for 30,000 km punya service, yang mana Honda charge saya lebih kurang dalam RM393.90. Then apa barang yang ditukar? So basically engine oil lebih kurang dalam 3 liter, air filter, and then juga aircon filter yang ada dekat bawah dashboard tu. And then let's say kalau you guys pergi dekat Honda Malaysia punya website, cost maintenance untuk the next 5 years for Honda Civic RS eHCV ni, cost dia lebih kurang dalam RM690.80. Benda yang paling mahal adalah dia punya iridium spark plug, which cost you around RM510.95. So let's say if you guys ask me whether would it or not untuk dapatkan model Honda Civic RS eHCV ni, my personal opinion memang patut you guys cari Honda Civic eHCV ni, okay? Sebab cost maintenance dia lagi murah. Macam you guys boleh tengok juga dekat screen sekarang ni, average maintenance cost for Honda Civic RS eHCV lebih kurang dalam RM250 ke RM300, dan yang paling mahal adalah RM1,200 pada tahun ke-9 ataupun pada 180,000 km nanti. And another thing yang saya nak bagi tahu, sekarang ni Honda Balik Eng Motor Seremban ada rebate up to RM6,500 for Honda Civic RS eHCV ni. Harga jualan dia atas jalan adalah sebanyak RM166,500. So kalau kita tolak rebate yang diorang bagi ni, harga jualan ni hanyalah RM160,000 sahaja. Tapi all this ada term and condition yang you guys kena follow. What you guys waiting for? Contact diorang punya sales ataupun service advisor untuk dapatkan service yang terbaik di Honda Balik Eng Motor Melaka yang terletak di iGrove. Kita dah cerita service, kita dah cerita rebate special untuk Honda Civic RS eHCV. So pergi kita tunggu lagi, jom kita buat spirited drive on the way back to Seremban dekat B Road. Jom. Alright, so kita kembali ke dalam kereta. Macam you guys boleh nampak, hujan lebat dekat luar. And as you guys can see dekat screen sekarang ni, minyak punya range saya ada lebih kurang dalam 516 km, dan saya punya average penggunaan sepanjang hari daripada Seremban ke Melaka tadi lebih kurang 16 km/l. Alright, so sebelum kita mula ni, saya rasa you guys perasan yang saya pakai baju Track R, Track 9.
which will be happen on the 30th December tahun ni, kita nak panggil semua user-user Type R daripada CVEK9 ke NSX Type R ke. You can come and join our track night event yang akan dibuat di Lita Sepang, bermula daripada pukul 4 petang sampailah pukul 12 tengah malam. Selain daripada track session, kita ada juga food truck. And then for participant, kita ada sediakan free flow food for them to enjoy the session dengan friends and family. Besides the food, you guys akan dapat exclusive photo session dengan kereta korang. And another thing, you guys akan dapat exclusive track art t-shirt yang didesign khas for this event. So jangan lupa untuk join Track R Track Night pada 30 hari bulan Disember 2023 di Lita Sepang nanti. Video promo saya akan playkan lepas ni. Type R, it's all started in 1992 till now. Meet them all at Sepang International Circuit, 30 December 2023. Track R, where all the VTECs roll. Sekarang saya berada di Pantai Kelabang. Sekarang pukul 2.30 petang. Kita expect untuk sampai sana lebih kurang dalam pukul 4 petang. Dan dalam test ni, saya nak test handling, performance, dan yang paling penting sekali, dia punya fuel consumption. Korang nak kereta laju tapi nak jimat minyak kan? So yang ni, nanti jap lagi kita test. Alright, saya recap macam saya cakap pada awal video tadi, Honda Civic RSE HEV ni berjalan pada sepanjang masa menggunakan bateri and occasionally menggunakan enjin bila mana sistem detect dia perlukan lebih efisiensi. So macam sekarang saya cruising lebih kurang dalam 50 km sejam. Dia menggunakan mode EV dan saya punya fuel consumption adalah pada 18.0 km per liter, which is a good number for hybrid compared to the petrol version. Alright, another thing sebelum saya terlupa, saya setkan driving mode pada sport mode. Saya actually baru perasan yang sebenarnya kita punya infotainment system ni pun boleh tunjuk kita punya fuel consumption. Dalam infotainment system juga, you guys boleh nampak yang how the hybrid system works. Sebab as we all know, IMMD ni dia ada 3 mode. Hybrid mode adalah combination between engine and battery. While for the engine mode, fully on engine, yang mana dia akan deactivate bila mana you guys on the highway cruising ataupun whenever the system detect they want a high efficiency mode. And for EV mode, dia akan berjalan sepenuhnya menggunakan bateri bila mana bateri tu dah cukup untuk menggerakkan kereta tu. So sekarang saya memandu lebih kurang dalam 70 km sejam. Saya punya fuel consumption based on the screen adalah 20.5 km per liter. And average fuel yang available sekarang ni adalah 494 km range yang saya boleh guna lagi. Saya guna sport mode. Kalau normal petrol car, bila you dah guna sport mode, you guys akan rasa yang RPM tu tinggi sikit and the fuel consumption akan turun. Tapi dengan Civic RSE HEV ni, surprisingly saya dapat 20.5 km per liter, which is an insane number for a sports car macam ni. Kita semua tahulah Civic memang dilahirkan oleh Honda sebagai sebuah kereta sport compact dalam keluarga Honda. Kita dah tak ada name tag macam Prelude, kita dah tak ada name tag macam Integra. This is the legacy yang Honda bagi for the current user untuk dapat rasa kereta-kereta sport yang ada sekarang lah. Ada satu cerita This one is based on my friend's punya experience. Dia salah seorang pengguna Civic RS HEV. Basically,
untuk sebulan dia hanya isi RM60 saja. So you guys imagine, RM60 boleh tahan selama sebulan. And then saya buat rough calculation. So kalau macam kereta petrol biasa, lebih kurang dalam RM240 untuk that one month. For this guy, dia dapat jimat lebih kurang RM1,400 roughly, calculation for that one year. And if you guys ask me, RM2,400 satu numbers yang agak tinggi dan agak berbaloi. You have to factor in yang mana as a hybrid user, ada satu masa yang you guys kena tukar bateri, which will cost you around RM6,000 to RM8,000, depends on the model. You guys just buat rough calculation, simple calculation, RM2,500 penjimatan selama setahun. So battery cost RM8,000. So within 4 years ataupun 5 years, you dah boleh cover cost untuk you guys tukar battery hybrid tu sendiri. So if you guys boleh choose between hybrid and petrol, why not hybrid? Sebab you guys dapat kereta yang laju, and then pada masa yang sama kereta yang jimat minyak. Nak laju, nak jimat, inilah dia. Okay, kita dah cerita dah semua kebaikan Honda Civic RS EHEV ni. Dia laju, dia jimat minyak, the suspension setup memang, bagi saya memang saya puas hati betul lah dengan kereta ni. Tapi satu benda je yang agak kurang menarik ialah dia punya price tag. Honda letak harga RM166,500, lebih kurang dalam RM16,000 lebih mahal compared to the RS petrol version. Tapi macam saya cakap tadi, Honda Malaysia Motor Seremban dengan Melaka ada tawarkan rebate up to RM6,500 untuk Civic RS EHEV for this year. So harga jualan atas jalan tambah tolak lebih kurang dalam RM160,000. But there is a term and condition yang ada for you guys lah. And if you guys ask me, RM160,000 for the hybrid model dengan size lebih kurang macam D segment punya kereta. And plus, this is the most powerful Civic yang ada on the market right now. Better beli lah, baik korang beli sebelum stok susah nak dapat. Sekarang ni apa yang saya tahu, Honda Malihang ada ready stock untuk Civic RS EHEV ni. Betul lah, ha? So nak tunggu apa lagi? Beli je. Kan tak ada stok kan, susah pula nak kena tunggu 5-6 bulan. Oh ya, satu lagi point yang saya lupa nak tambah adalah cost maintenance untuk 5 tahun agak rendah. Macam saya cerita tadi, average servicing cost lebih kurang dalam RM250 ke RM350 saja. Mungkin lah ramai orang kat luar takut untuk guna hybrid ni, maybe because of the servicing cost tinggi and what not, whatever, something like that. Tapi macam saya tunjuk tadi, maintenance cost for the Civic RS EHEV ni boleh katakan agak rendah juga. Sekarang saya actually belum sampai lagi Seremban. Saya masih di daerah Rembau. Penggunaan minyak dia average lebih kurang dalam 20.6 km/L. And then fuel range yang saya ada adalah 463 km/L. 100 km je dia pakai. Okay, tadi kita isi 566, sekarang ni 463. 100 km je daripada Seremban Melaka. Sekarang ni kita nak balik ke Seremban balik. Saya nombor ni salah lah. Betul. Alright, so sekarang saya dah hampir sampai ke destinasi. Saya ada lebih kurang 410 km fuel range lagi yang saya boleh guna compared to the 566 masa mula-mula kita bawa tadi. And then fuel consumption dia average lebih kurang dalam 20.3 km/L. This is the number yang saya dapat. That is a very good number. And that's the end of this week punya episode. And if you like this kind of topic, do let me know in the comment section below. And jangan lupa juga untuk like, share, subscribe channel The Honda Guys. See you guys next time. I'm Ik signing off from this week episode. We are The Honda Guys. We are all about Hondas.